Okey, ini kita masih okay, okay. Ni ada kesan peluru masa tembakan dulu kan. Ni satu peluru. Yang ni kesan tembakan peluru sini. Lepas tu ni dia tanpa balik repair kena bom tu. Ada mana lagi nampak sini? Oh tu pun. Oh sana pun kesan bom. Oh tu mana ni? Kesan bom dia baiki balik. Wow. Real lah. Wow, ni kita perlu kat pintu eh. Wow, tembus ke? Tak tembus. Kena bong eh. Oh, ni. Dia tapas seming balik. Banyak lah tapas eh. Depan belakang. Oh. Wow. Banyak ni. Okay. Terima kasih lah cerita dia. Okay, sekarang.